Hi, welcome to my channel. And my channel, if you don't know already. Hi, hari ni kita punya vlog adalah vlog Hari Raya AidilAdha. Itu Hari Raya Haji. Buat apa? Buka puasa. Buka puasa. Nasi banyaknya, masya Allah, masya Allah, masya Allah. So kita akan tambah nasi. Ini nasi putih, plain rice. Apa? Dried ni kurma. Cuba mak tunjuk makan kurma tu. Ni kurma fresh. Ini kurma fresh. Hi, so hari ni malam raya. Kita dah habis buka puasa, lepas kita dah makan, lepas tu sekarang kita nak kakak nak pergi beli ketupat palas. Kita tak buat ketupat palas, tapi kita beli ketupat palas. So kakak nak pergi kan? Bye. Bye. Dulu. Bye. Bye. Okay, lepas tu sekarang kita dengan Sarah nak pergi mana? Pergi Starbucks. Okay, kenapa kita nak pergi Starbucks? Sebab kita nak beli air. Kenapa nak beli air? Sebab Sarah nak beli air. Tak, sebab tadi ada orang tu dia bawa air Starbucks. Lepas tu Sarah puasa. Yeah, Sarah teringin. Yeah. So malam lepas buka puasa bolehlah beli Starbucks, ya? Yeah. Okay, jadi kita pergi. Dia belanja kita. Okay, okay, bye. Hi everybody, come gay! Okay, what? Hi. Sekarang kita orang dekat Starbucks. Kita baru beli Starbucks. Saya nak ni. Dia beli Starbucks, guys. Tune in, guys. Nama kita. Ingat nama kita. Follow kita kat Instagram, Facebook, Live. Apa kita kat sini? Oh! Follow tapi kita tak nak bagi link. Jangan cari link dekat bawah description box. Kita tak nak bagi. Okay, so sekarang kita nak drive balik rumah. Tak nak balik. Tak payah lah balik. Kita nak kereta sendiri dekat sini. Pasal kita buat apa? Makan apa? Makan hati. Makan hati, guys. Makan hati. Nak makan apa lagi? Tak nak balik. Kenapa? Di sini tak nak balik. Kenapa? Macam balik. Okay, so kalau kita dah balik nanti kita bagi tahu kita buat apa. Kalau kita tak nak balik, kita pun bagi tahu kita buat apa. Kalau nanti kita dah sampai rumah, kita bagi tahu kita buat apa. Okay. Bye. Okay. Cuti. Hi. Hari ni cuti. Hi. Hari ni pagi raya. Semua tak mau makan, kami makan. Semua orang ambil duduk. Hei, kita kat KL. Bukan kat Kedah. AidilAdha, Hari Raya first. So cakap selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Huh? Raya, guys. Tadi kita dah makan Hari Raya. Makan apa? Kita makan nasi. Nasi minyak. Sebab ada orang kahwin. Saya bukan. Makan nasi minyak. Lepas tu ketupat. Ketupat palas yang ketupat nasi. Lepas tu kita ada kambing. Lepas tu kita ada masak rendang. Lepas tu ada masak ayam merah. Semalam kan dah tahu kan kita masak semalam tu. Oh, yang semalam tu kita makan hari ni lagi. Yeah. Tapi kita tambah. So kita makan benda yang sama kita makan semalam. Deh. Kamsahamnida. Okay, sekarang kita akan pergi kita duit raya. Okay, jom. Tapi kan, kita nak kutip duit raya, jiran kita semua Cina. First time kan kita raya dekat KL. Wow!
Yeah, first time. Tapi tadi kan dengar nenek kita orang cakap dia tak nak dah raya KL. Dia tak nak raya KL. Dia nak raya kat rumah dia dekat Johor. Orang belakang tu ambil gambar je weh. Dia ambil gambar setiap stop. Kita nak pergi mana ni? Kita nak pergi strolling. So kita sampai bawah kita nak macam nak walk. Okay, kita turun bukit tau sebenarnya ni. So jadi kita pakai baju raya. Oh, sebenarnya baju raya ni kan, kalau kita tak bagi tahu orang tak tahu, tapi kita nak bagi tahu juga. Baju raya ni baju raya Aidilfitri. Cuba tengok. Baju raya Aidilfitri yang kita orang pakai hari tu. Nampak kaki. So sekarang je kita balik rumah. Kita naik bukit balik. Kita dah lah buat kerja dapur tadi, kita penat. Lepas tu kita strolling pula. Jadi petang lagi kita nak buat kerja dapur lagi. Bukan kita nak baca buku ke? Besok kita kerja. Besok kita kerja. Kita dah start semester baru minggu depan. Aduh. Oh no. Ingatlah. Kita kena study. Jadi kita balik, kita cakap, okay, tukar shift. Kita tak nak buat kerja dapur dah. Orang sebelah tu tidur lagi. Okay. Tunjuk mana flower? Dia ada duit. Mana flower? Hai. Cakaplah. Hai. Hai. Orang dah makan. Dia dah makan tadi kan? Ini sekarang dia nak makan. Aku buat extra. Tak minum. Dekat tempat lain. Tak. Dapat dua. Ya. Tadi kita makan makanan raya. Sekarang kita makan dapat ada yang dua. Makan ayam. Hai. Sekarang semua orang dah balik. So sekarang kita nak main Saidina. Lepas kita orang main Saidina kan? Saidina kids. Lepas main ni kita nak main. Jangan balik. Kita nak main sahibah. Lepas kita main sahibah, kita nak main Uno kanak-kanak. Winnie the Pooh Uno. So let's play. Empat. Lepas saya nak rabbit. Siapa ayah? Dah lah weather ni semua membuli berata, ya Allah. Sedih je. Kan? Kita dah habis 2 round. Yeah, first round kita kalah. Kita move fist ketiga. Second round dia kalah. Saya pula. So tengok second round. Duit saya ada banyak. Tapi duit dia tadi tinggal RM1. RM1 je, tapi dia ada hutang. RM6. RM6 tu banyak tau. RM6 hutang guys. Okay, sekarang kita nak kemas ni. Yeah, kita nak main sahibah pula. Okay guys, so after 30 minutes of playing, we finally ran out of letters and we are almost finished. So guys, kita orang dah kira banyak seorang and guess what? Yay! Yeah. Yay! I am the winner, 250 and 244. Yes. Sikit je. Beza 6. Sikit je. Tak percuma lagi. So now we're gonna play Uno. Winnie the Pooh. Yes. Okay, let's go. Okay guys, kita orang dah habis main Uno.
Kita main 3 round tau. First round, dia menang. Second round, dia menang. Third round, dia menang juga. Kita tak pernah menang main Uno, tak tahu kenapa. So kalau ada tips, tolong ajar ya. Ajar lagi. Tak pernah menang. Sedih kan? Okay, so sekarang kita nak tengok movie. Lepas tu, esok dia nak balik. So, itulah sahaja untuk vlog kita untuk hari raya. Vlog untuk hari raya AidilAdha. Yes. So, see you on other vlog. Bye-bye. Dan saya nak ucapkan maaf kalau saya rasa salah bercara dalam dalam vlog. Bye. Okay guys, it's 12 AM in the morning and this kid is eating ramyeon. Hai, apa nak jadi makan malam-malam? Bila nak tidur ni makan?